Alright guys, jumpa lagi. Kali ni aku nak buat projek untuk letak letak barang. Nak buat macam bekas lah. Okay. Simple je. Aku perlu leather ni. Okay, barang yang aku perlu leather. Okay. And then perlu benang. Benang untuk jahit leather ni dengan jarum lah. Okay. Basically 3 barang ni je yang aku perlu. Oh sorry, ada satu lagi untuk barang untuk tebuk-tebuk tebuk lubang ni. Okay, ni dia untuk tebuk lubang pada kulit ni, leather ni, puncher ni, macam garpu lah. Banyak nak kena kena jahit ni. Ni just untuk tanda je lah kat kulit ni. So aku akan guna pad yang hijau ni untuk aku punya reference. Satu kotak ni 10mm atau 1cm, 2cm, 3. So aku akan tanda pada 4cm lah. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay, kurang. Okay, aku akan jahit sini. Yang rosak aku punya lapik dengan kayu ni. Sorry kalau skrin tu bergegas kan. Solid lah, tak support kuat jadi kalau ketuk ni dia memang bergegar. So kepala korang kalau siapa yang tak biasa dia macam dizzy sikit, pening sikit lah. Ok, lubang ni dah tebuk. Okay, lepas tu jahit je lah kat yang tebuk tadi tu. Masuk ni kena silang sikit. Ni terpulang pada kreativiti lah, macam mana kau nak matikan dia punya ikatan ni. Okay. Okay, jahit yang nombor 3 pula. Alright. Okay, kena buat satu lagi. Ini yang last lah. Okay. Okay, jadi kali kelima ketat dah ni, potong. Okay guys, siap dah bekas leather punya compartment
So macam-macam lah boleh letak lah ni. Letak kunci ke, letak barang ke. Okay. Alright. Simple je guys. Kalau kreatif lagi ni, kau decorate lah sendiri ya. Tulis nama ke tepi-tepi ni kan. Hilang lah. So yang ujung-ujung ni aku akan kemaskan lagi ya. Aku ingat aku nak bakar je lah. Okay. Siap dah.